Okay. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Dalam video ini kami akan membincangkan suatu, satu isu fik semasa yang sering menjadi per, uh, perbincangan dalam kalangan masyarakat iaitu penyakit AIDS dan transplant organ dalam perspektif Islam okay. Isu ini sangat penting untuk dibincangkan sebab ia melibatkan uh, nyawa, marah seseorang manusia dan juga terdapat hukum syarak bagi pesakit tersebut Okay. yang pertama, apa itu AIDS? AIDS ni dia merupakan keadaan di mana sistem imun seseorang menjadi lemah akibat jangkitan HIV. Dan HIV ni pula uh, dia menyerang sel darah putih dan melemahkan pertahanan tubuh daripada penyakit. Statistik di Malaysia pada tahun 2024 melaporkan sekitar 3200 kes baharu HIV dan angka tersebut dijangka kekal Uh, sehingga akhir tahun 2024 macam mana kita nak tahu bahawa pesakit itu terkena dengan jangkitan HIV? Okey, terdapat beberapa gejala yang menunjukkan pesakit tersebut terkena jangkitan HIV. Antaranya adalah pesakit tersebut akan sentiasa berasa letih, tidur yang berpanjangan, batuk yang berterusan, berpeluh pada waktu malam dan yang terakhir adalah ruam pada kulit pesakit. Okey, terdapat juga tiga fasa di mana pesakit ini terkenal dengan jangkitan HIV. Okey. Fasa yang pertama adalah window period. Tempoh bagi window period ini aa, adalah selama 2 minggu hingga ke 2 ataupun 3 bulan. Jadi simptom ini menunjukkan keadaan pesakit dalam keadaan yang masih sihat dan jangkitan HIV itu masih dalam keadaan negatif. Okey. Untuk fasa yang kedua iaitu di mana fasa pembawa HIV Okey. Fasa kedua ini telah menunjukkan bahawa jangkitan HIV terhadap pesakit itu telah positif. Dan jangkitan HIV pun dah start untuk mengurangkan sistem imunisasi badan pesakit. Dan risiko untuk pesakit tersebut terkena dengan jangkitan AIDS iaitu penyakit AIDS lah uh, selepas pada 10 tahun jadi pesakit ini akan mengalami simptom yang biasalah seperti demam dan selesema dan pada fasa yang terakhir adalah fasa di mana peringkat jangkitan HIV ataupun AIDS. Okey. Keadaan pesakit pada peringkat ini dia akan mengalami tahap daya ketahanan diri yang semakin lemah dan jangkitan pada fasa ini membawa simptom tahap skala awal yang ringan seperti ulcer mulut, bengkak dan bengkak kelenjar. Okey, simptom ini akan berterusan sehingga pesakit tersebut akan mengalami simptom yang kritikal seperti kanser dan radang otak dan jangkitan pada fasa yang terakhir ini boleh menyebabkan pesakit tersebut mengalami koma dan uh, tidak sedangkan diri bagi seorang untuk menerima ataupun menderma uh, organ iaitu pesakit HIV pada zaman sekarang ni teknologi semakin maju dia bu dibolehkan kerana uh, risiko untuk penularan uh, HIV ni adalah sangat rendah. Okay. Di dalam isu berkaitan uh, sakit HIV ataupun AIDS dah dan AIDS dah, uh, Di dalam ibadah kita boleh bahagikan kepada empat iaitu solat, wuduk, puasa, haji. Yang di mana untuk empat-empat uh, ibadah ni pada uh, pada tahap pertama dan kedua ni ia sama seperti mukalaf yang sihat tiada apa yang berbeza melainkan pada tahap ketiga untuk setiap ibadat ni ada sedikit perbezaan untuk solat uh, bagi seorang yang mampu untuk berdiri uh, bolehlah ia untuk berdiri jika dia tidak mampu dia perlu uh, duduk kalau sekiranya duduk pun dia tidak mampu dia bolehlah baring dan menggunakan syarat tangan atau pemata seterusnya untuk kaitan wuduk uh, pada tahap ketiga uh, pada sak sakit tahap ketiga ni risiko untuk dapat uh, penyakit kanser kulit tu ada dan apabila seorang tu ada penyakit kanser kulit ni dia tidak boleh kena ayam pada an anggota wuduknya dan dia boleh menggunakan Uh, tayamum tak ada tayamum tapi sekiranya tayamum tu memberikan mudarat kepada dirinya dia perlu uh, untuk balut atau uh, balut kawasan yang uh, kawasan yang luka tersebut dan hanya sapu sedikit air sebenarnya bab, puasa untuk puasa ni bagi siapa yang mampu dan uh, posa itu tidak memudarat kepada dirinya maka dia wajib untuk berposa sekiranya posa itu memudaratkan dirinya dia, dia boleh buka dan perlu untuk menggantikannya pada hari yang lain sekiranya dia meninggal sebelum sempat untuk menggantikan posanya uh, posa itu tidak perlu diganti dan tidak perlu dibayar ke Sebenarnya bab haji bab haji sekiranya uh, seorang itu berada uh, pesakit HIV, uh, AIDS ni berada pada tahap pertama dan kedua dia tidak melakukan haji sehinggalah dia berada pada tahap ketiga ha. dan apabila masuknya pada tahap ketiga dia tidak mampu untuk melakukan haji dia perlu menghantar wakil untuk membuat haji badan bagi pihaknya di dalam makosik ni kita akan lihat lima perkara iaitu menjaga agama, menjaga nyawa keturunan akal dan harta untuk menjaga nyawa, uh, agama ni uh, kita, kita nafikan sakit ik ad, ada juga hak untuk beribadah walaupun dia mempunyai penyakit yang kronik okay. seterusnya menjaga nyawa uh, kawatan syairi dan peminat organ ni uh, dapat memelihara nyawa seseorang daripada risiko kematian. Seterusnya, memelihara keturunan. Untuk menjaga keturunan ni, wah pesakit AIDS ni perlulah mengambil kira keselamatan untuk pasangannya ataupun keturunannya daripada dijangkiti penyakit ini. Sekiranya uh, dia pesakit AIDS ni mahu juga untuk bertawrik perlulah ikut prosedur yang telah ditetapkan Okay, InsyaAllah, seterusnya kita teruskan dengan segmen yang ketiga iaitu diskusi soalan okay. Antara soalan yang dilontarkan lah uh, uh, Soalan pertama, adakah sakit A boleh berkahwin jika pasangannya tahu dan rela? Okey, jawapannya uh, dia boleh berkahwin cuma ada syarat utamalah antaranya melalui persetujuan dan kejujuran pasangan tersebut jika sebaliknya maka perkahwinan tersebut tidak dapat dilaksanakan dalam fit juga uh, jika perkara tersebut uh, tidak mendatangkan mudara yang besar contohnya seperti pesakit itu tersebutlah dia masih lagi tidak mendatangkan mudara yang besar maka hukum perkahwinan tersebut adalah harus kerana uh, dia ada rawatan yang terkawal contohnya lah. yang digunakan pada zaman sekarang nama rawatan tersebut ialah rawatan entire terapi, viral uh, yang mana rawatan tersebut berfungsi untuk mengurangkan risiko penularan uh, virus tersebut dan insya Allah uh, akan menjamin uh, perkahwinan yang lebih selamat Okey, untuk soalan kedua pula Bagaimana Islam melihat penindasan terhadap pesakit HIV? Okey uh, Sebagaimana Kebanyakan perspektif lah terhadap Penyakit HIV ni Orang sekeliling akan memandang uh, Si penghidap penyakit ini melakukan perkara yang kecil Contohnya uh, Melakukan seks bebas Sedangkan terdapat banyak faktor juga lah yang boleh menyebabkan seseorang berjangkit lah dengan penyakit HIV ni antaranya uh, perkongsian jarum suntik ataupun alat untuk uh, alat yang di hospital untuk mencucuk uh, seperti menyuntik dius dan sebagainya seterusnya uh, melalui pemindahan organ juga boleh mendatangkan penyakit HIV tersebut Okey, dalam Islam, hukumnya haram mendah bagi mereka yang menghidap penyakit-penyakit ini. Sebaliknya, kita harus membantu dan uh, menolong mereka lah dalam keadaan tersebut. Ini lebih lebih sesuai dikatakan dalam konsep menghormati dan membantu uh, membantulah golongan yang rapuh seperti mereka dan menolak stigma adalah sebahagian daripada dakwah kesimpulannya kesimpulannya isu AIDS dan transplant organ perlu dilihat dengan ilmu dan hikmah Islam menekankan penyelamatan nyawa pengurangan mudarat dan penghormatan kepada maruah manusia semoga video ini memberi manfaat dan membuka minda kita semua dan saya harap apa yang disampaikan dapat memberikan uh, sedikit pemahaman tentang isu tersebut dan terima kasih